CIMB Bank Berhad dan CIMB Islamic Bank Berhad memperkenalkan langkah-langkah keselamatan baharu bagi aplikasi CIMB Clicks dan CIMB Octo. Berkat kuasa 5 Disember ini, kumpulan perbankan itu bakal melaksanakan kebenaran secure TAC mandatory bagi urus niaga CIMB Clicks bernilai RM100 ke atas. Menerusi kenyataan, langkah-langkah keselamatan baharu perlu bagi mewujudkan persekitaran perbankan yang lebih selamat dan mengurangkan risiko penipuan. Pelanggan juga tidak akan menerima TAC SMS bagi urus niaga berkaitan. Sebaliknya, perlu memuanai aplikasi CIMB Clicks dan meluluskan urus niaga menerusi Secure TAC. Bank juga merancang untuk meluaskan kebenaran Secure TAC bagi urus niaga bernilai RM100 ke bawah serta urus niaga bukan monetary menjelang separuh pertama 2023.